C'est de la bloc, ouais. Interesting. Friends, let us skirmish. Dia cakap. Kita sedih. Kita sedih. Eh, ada lah. Eh, tapi apa dia cakap? Wind Ranger at your service. Prepare for battle. Aku duduk mana? Pening pun. Wah, wow, I'm dead. Hey, what happened to you? Wow, at this is the one thing that is. Already moving. Mana nak pak itu? Ada. Macam ni. Another Tokyo Drift punya ni. Elok.
I gust on. Oh, pop on. Oh. Tak tak. Oh betul lah dia main Kevin. Yes. The enemy's bottom tower. Ba tak kena. Try the sunrise. I got it. Tak kena. On my way. I don't know if I can item for actually. Oh, no. What? Already Papi. Mana. Already moving. I'm way ahead. Catch this guy. That is nice. I'm gonna catch this lah. Yeah, me too. Of course. Aku paling nak kena macam-macam boleh. Aku tak lewat apa sial. I'm back back to this. Alamak, aku masuk dalam pulang. Oh, paling nak kena. Aaaaah.
punya drag lama. Yeah, nak arit one power shot kills. One silent kill. Balik honorable. Oh, I might hit MVP. Kalau dah habis pun.